saya berharap beliau apabila jadi ahli parlimen Bagan Serai nanti dapat menyayangilah, sayangkan kepelbagaian. So, pelbagai kaum, pelbagai agama dan rakyat yang boleh hidup dalam keadaan yang harmoni lah. Pengundi Cina tu dia bukan tak tahu, dia nampak. Kalau dia nampak, memang dia akan mengalih sokongan mereka daripada pihak lain ke ni YB kita lah.